Kata Musa, aku tak faham macam mana engkau sakit. Ada hambaku yang sakit, mengapa engkau tidak ziarahiku? Jadi saudara-saudara, bahasa ini dipakai untuk Nabi Musa, yang bermaksud ada hambaku sakit, mengapa engkau tidak ziarahi aku? Hamba itu hamba pilihan yang hatinya dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Tuhan pakai bahasa ini untuk pendekatan dengan Nabi Musa. Dalam keadaan macam ni, apa kita nak kata kat Tuhan? Tuhan turun ke dunia masuk dalam badan orang kan? Macam pahaman orang Kristian? Tidak. Laisa kamitslihi syai'. Ini adalah hadis qudsi, saudara. Tapi ini adalah satu manifestasi, satu pernyataan bahawasanya Tuhan dekat dengan manusia bukan di segi jarak tempat, lebih dekat daripada orak leher kita lagi. Dengan orang yang bermanja dengan Tuhan, yang berdekat dengan Tuhan, Tuhan pakai bahasa-bahasa yang macam ni. Dia faham, kita jangan campur. Kalau kita campur, rosak iman kita. Kadang-kadang saudara-saudara, orang-orang yang masuk ke alam kerohanian ini sampai ke peringkat fana, dia akan melanggar, akan terjadi dia terlanggar syariat. Bukan dia nak melanggar, akan terjadi dia terlanggar syariat. Misalnya Junaidul Baghdadi, Abu Yazid Bustami. Yazid Bustami pernah didatangi orang bagi salam ke dia. Assalamualaikum. Dia diam. Dia duduk depan, dia diam. Assalamualaikum. Dia diam juga. Assalamualaikum. Diam juga. Padahal kalau tak jawab salam berdosa kan? Jawab salam menjadi hukum wajib. Bila dosa masuk neraka. Seorang waliullah tak jawab salam. Kita orang Arqam tak jawab salam pun orang kacau. Pernah kita jumpa mufti Sabah, Tuan Haji Sa'id. Duduk-duduk je dia kata orang Arqam ni yang saya tak seronok ni, salam pun tak jawab. Mana ada Abu Yazid Bustami lah Arqam kan? Kalau nama Abu Yazid Bustami pun bukan sampai makam Abu Yazid. Kok sombong kot dia tak jawab salam tu. Orang tak senang, saudara. Orang tak senang kalau kita tak jawab salam. Orang nak kita jawab. Tiba-tiba Abu Yazid, seorang ulama besar, tak jawab salam. Macam mana kedudukan? Waktu itu dia tak jawab salam. Kenapa? Dia duduk di alam lain. Sebab itu kalau terjadi bagi orang-orang yang fana ini, dia terlanggar hukum syariat, dia tidak boleh dijatuhkan hukum pada waktu itu. Sebab itu ada seorang ulama berkata, kalau saya ada di zaman Hallaj, saya tak akan jatuh hukum bunuh kepada Hallaj yang mengaku anallah. Sebab dia waktu itu mabuk, tak boleh kira apa benda. Dia masuk ke alam lain. Bila orang mabuk, bukan mabuk arak, tapi mabuk dengan kecintaan dia, dia akan bercakap bahasa-bahasa bombastik. Engkaulah buah hatiku. Kalau aku hidup 1000 tahun, aku takkan tukar dengan mana-mana kekasih melainkan kau aja. Hebat tu. Padahal dah kendur sikit jadi cari lain lah kan. Tapi orang mabuk cinta ni kau boleh kira. Lautan ku renangi, gunung ku daki, lautan api ku belah lagi gitu. Bahasa orang mabuk sudah tak boleh kira. Jadi dalam keadaan ini, kalau terjadi kepada orang tertentu keadaan ini, dia bercakap terlanggar, hukum syariat tak boleh dijatuhkan kepada dia. Karena kalau kita jatuhkan hukum kepada dia, dia duduk di alam lain. Kecuali dia saja nak buat. Macam Kasim Ahmad kata, Tuhan sudah mati. Ni sudah tak ada panak apa benda. Tak ada panak pergi kata Tuhan mati, teruk lah. Semayang pun kadang tak tentu arah, macam mana nak panak kan?
Orang fana fillah ni dia ibadahnya kemas. Saudara-saudara yang sekalian, orang yang sedang dalam fana merindui Allah ini, ingatannya bukan dengan dunia. Akal dia tu dah rosak terhadap dunia. Ya, akal rosak lah, kita kira rosak terhadap itu, dipanggil mabuk tu sakar. Dia duduk depan kita ni, dia tak boleh kira kita ada depan dia. Dia duduk di situ alam, dia rosak akal. Orang rosak akal. Kadang-kadang kita tanya dia, apa khabar? Oh, dia orang ni baguslah, baiklah, kita tak tahu benda kan. Dia orang gila. Jadi orang-orang gila dengan Allah ni begitu juga. Akal dia dah rosak terhadap dunia. Jadi kalau kita jatuhkan hukum kepada dia di waktu terjadi perkara-perkara demikian dengan menggunakan syariat lahir, ini tidak sesuai. Terjadinya demikian ialah karena orang yang fana, orang yang tenggelam dalam alam kerohanian ni, hati dia betul-betul dengan Allah. Kita ni hati kita betul-betul dengan dunia kan. Hati orang fana ni dia betul-betul dengan Allah. Dia tak tahu dah hal dunia ni. Kalau kita nak buat ibarat yang mudah, orang ini tenggelam dalam cahaya nur, seperti cahaya bulan tenggelam dalam cahaya matahari. Bila matahari naik, bulan hilang cahaya dia. Saudara-saudara, cahaya matahari sudah tentu lebih besar dan melimpah-limpah cahayanya melewati semua alam ini, kan? Cahaya bulan kecil dia suruh dekat bumi je, itu pun malap. Jadi manusia ni akal dia ni kecil. Waktu dalam keadaan normal Allah beri ilmu, ilmu itu adalah merupakan cahaya. Adalah ilmu itu sikit. Sebab itu disebut dalam Quran, wa ma utitum minal ilmi illa qalila, tidak diberi kepada kamu ilmu melainkan sedikit. Tapi dalam keadaan fana, cahaya Allah ni melimpah, nurun ala nur, ya. Yahdillahu linurihi man yasha, Allah bagi cahayanya kepada siapa yang dia kehendaki. Cahaya itu ada dua, pertama ilmu, kedua kemanisan ibadah. Yang ibadah ni bukan macam orang biasa, ibadah yang dah bersih daripada syirik. Jadi bila dia dalam keadaan ini, Allah tambah bagi dia kemanisan ibadah. Allah tambah kepada dia ilmu yang dari Allah. Sedangkan kemampuan akal dia kecil. Bila ditambah macam lori kecil, tambah lagi barang berat, itu yang merewang jalan tu. Berjalan pun tak tentu arah. Ini yang terjadi kepada orang fana. Bila Allah beri kepada dia cahaya dari Allah tu lebih daripada had kemampuan dia, dia tak nampak lagi alam akhir, tu yang dia bercakap tak tentu tu. Ini yang terjadi kepada orang-orang yang disebut fana fillah. Saudara-saudara yang dikasihi sekalian, saya pun tidak tahu kenapa saya cakap demikian. Mungkin satu hari nanti akan ada orang-orang yang kita bertemu hasil daripada ibadah mereka ataupun jihad mereka, lahir fana ini. Mungkin masanya dah dekat. Dan mereka ini akan mengeluarkan beberapa perkataan-perkataan yang kadang-kadang menyentuh akidah, kadang-kadang perbuatannya terlanggar syariat. Seperti Abu Yazid, dia tak jawab salam. Seperti Hallaj mengaku anallah, dan macam-macam lagi. Maka saudara-saudara, kalau terjadi perkara ini, janganlah kita orang ramai, orang awam libatkan diri untuk jatuh hukum pada dia. Serahlah kepada orang yang ahli, tapi bukan pula ahli ilmu semata-mata. Dia naklah orang yang ada pengalaman betul-betul dalam lautan kerohanian. Kalau dia setakat ahli ilmu saja,